Jom buat sayur campur yang sangat sedap dan mudah je nak buat. Bahan yang digunakan 3 biji bawang putih, 2 biji bawang merah kecil dan juga sedikit ikan bilis. Tambahkan sedikit lada untuk pedas. Tumbuk-tumbuk kasar. Kemudian panaskan kuali, masukkan sedikit minyak dan masukkan bahan yang kita tumbuk tadi. Kacau-kacau sehingga perencah masak dan juga naik bau. Kemudian masukkan separuh tomato. Kacau-kacau, masukkan separuh carrot dan juga sedikit bunga kubis. Masukkan cendawan. Masukkan sedikit air lesung. Last sekali masukkan kubis. Sedikit garam, serbuk perasa dan juga ajisho black pepper. Kacau-kacau, biarkan seketika, sayur campur kita is done. Sangat sedap. Korang patut try buat, okay? Thanks for watching. Jangan lupa untuk like, share and subscribe to my YouTube channel. Bye!